Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience. Berhenti mencuci baju kotor di tempat awam Pilihan Raya Negeri Melaka telah selesai, pemenang telah diketahui. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mar Ali sudah mengangkat sumpah pada jam 1 pagi. Baguslah rajin dan berdedikasi adalah sikap yang terpuji. Diharap sikap itu kekal selepas mengangkat sumpah. Tahniah kepada semua pemenang, yang kalah jangan bersedih. Anggap saja kekalahan ini sebagai pengajaran. Yang menang boleh terus melaksanakan apa yang dirancang dalam manifesto. Sementara yang kalah bukan masanya untuk menyalahkan satu sama lain. Bermuhasabah itu lebih baik. Kata idiom Inggeris, do not wash your dirty linen in public. Terjemahannya dalam bahasa Melayu berhenti mencuci baju kotor di tempat awam. Bagaimanapun, terdapat beberapa peribahasa Melayu yang membawa maksud yang sama antaranya seperti menepuk air di dalam terpecik muka sendiri, bagai membuka pekung di dadah, umpama meludah ke langit, terkena ke muka sendiri dan lain-lain. Maknanya elakkan daripada bercakap sehingga mengaibkan ahli keluarga sendiri. Lebih-lebih lagi jika orang yang diaibkan itu ketua keluarga. Itulah budaya warisan Melayu yang dipeturun oleh nenek moyang kita. Adakah sikap ini sesuatu yang mundur sehingga orang Melayu gagal membuat perubahan atau reform? Tiada kesimpulannya objektif kerana nilai sifatnya kualitatif dan subjektif. Yang mengkritik betul dan yang dikritik juga betul. Tetapi mereka betul dalam satu sudut dan khilaf bagi sudut lain. Pengkritik dan yang dikritik keputusan Pilihan Negeri Melaka tidak akan dapat mencapai konsensus jika sudut-sudut yang betul dan yang khilaf itu diletakkan di tempat yang salah. Dalam hubungan ini, kedua pihak yang saling tidak bersepahaman itu mencari pula pemimpin untuk menyokong mereka. Ahli Parlimen Pakatan Harapan Sepang Muhammad Ahli Pemaidin mengaku menerima banyak mesej yang seperti memintanya bersetuju untuk menyalahkan Datuk Sri Anwar Ibrahim kerana kekalahan ke atas Pakatan Harapan khususnya ke atas semua calon keadilan yang bertanding di pilihan raya negeri Melaka. Secara jujur, bagi saya sesiapa pun berhak mengkritik hatta sepedas mana pun ke atas para pimpinan Pakatan Harapan termasuk Datuk Seri Anwar Ibrahim akibat kekalahan tersebut. Namun, jika anda tanya pendapat saya, adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim wajar disalahkan dan diminta berundur daripada memimpin Pakatan Harapan? Maaf, saya tidak mampu untuk bersetuju dengan anda sekurang-kurangnya untuk masa kini, katanya dalam satu hantaran di Facebook. Bagaimanapun dengan nada apologetik, Hanifah pendapat Anwar ada saham bagi kekalahan Pakatan Harapan dan kesemua calon keadilan di Melaka. Beliau mengingatkan segala keputusan Pakatan Harapan bukan dilakukan oleh pengusinya seorang sahaja Setahu saya Pakatan Harapan sentiasa dipandu atau keputusan kolektif maka menyalahkan hanya seorang individu sahaja sedangkan sebarang keputusan Pakatan Harapan bukan bersifat keputusan tunggal sebaliknya ianya adalah keputusan kolektif bagi saya maaf cakap adalah tidak adil Oleh demikian dibimbing oleh panduan prinsip dan asas keadilan khususnya di dalam ayat ke-8 Surah Al-Ma'idah Maaf bagi saya seorang, saya rasa tidak adil untuk hanya menyalahkan Datuk Sri Anwar Ibrahim atas kekalahan Pakatan Harapan hatta keadilan di pilihan raya negeri Melaka. Saya secara pribadi masih merasakan Pakatan Harapan masih perlukan khidmat Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama kepimpinan Pakatan Harapan yang sedia ada, tegasnya. Jelas beliau tidak bersetuju dengan desakan supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim melepaskan jawatan sebagai pengurusi Pakatan Harapan. Jujurnya saya juga merasai bahawa jika kita semua pihak benar-benar jujur, kita juga perlu bersikap adil tentang pelbagai bentuk ketidakadilan yang mungkin tidak disedari juga banyak kali dilakukan ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim, katanya. Justeru jalan terbaik ialah mencari perdamaian bukan persengketaan demi menempuh pilihan raya umum ke-15. Satu postmortem yang telus dan jujur perlu diadakan segera dengan mengkaji semua input supaya keputusan yang buruk ini tidak berulang lagi. Ini kerana sudah kedengaran suara-suara daripada pihak yang menang agar pilihan raya umum ke-15 diadakan dengan seberapa segera mungkin pada hujung bulan Disember ini. Agaknya takut berhadapan dengan undi 18 tahun yang kita tidak tahu bagaimana rupa kolamnya nanti. Untuk rekod pilihan raya di negara ini akan hanya mula menggunakan sistem berkaitan had usia kelayakan mengundi 18 tahun dan pendaftaran pemilih secara automatik bermula Februari tahun depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan memastikan perkara membabitkan peraturan dan perundangan bagi pelaksanaan dua perkara itu selesai menjelang 31 Disember tahun ini dan ia sedia digunakan awal tahun depan. Semua pemimpin harus menunjukkan contoh yang baik kepada pengundi muda yang mungkin akan menjadi penentu politik negara di masa hadapan.